Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi untuk hari ini subjek asas sains komputer tingkatan 3. Kita akan buat ulang kaji hari ini berkaitan dengan tajuk perwakilan data. Jadi kita sambung tajuk pada minggu lepas Eh? Uh, hari tu kita buat uh, 2.14 eh, membandingkan keadaan cipher, jadi hari ni kita akan tengok tajuk C3 2.15 memilih keadaan cipher yang terbaik Okey, cipher, kaedah cipher. Cipher ada berapa kaedah? Siapa boleh jawab? Ada berapa kaedah cipher yang telah kita pelajari? Ada lima. Ada lima. Apa dia? Yang pertama apa dia? Reverse cipher. Okey lagi. Pigpen cipher, Real cipher, Columnar tra Transposition. transposition. Okey. Jadi kita bahagikan kepada tiga kan, tiga kaedah kan. Dan setiap kaedah tu ada beberapa lagi jenis-jenis Jadi bagaimana nak memilih kaedah cipher yang terbaik dalam untuk kita menyelesaikan masalah. Okey. Jadi untuk memilih kaedah cipher ini dia bergantung kepada situasi. mengikut tahap kerahsiaan sesuatu mesej. Maknanya kita nak memilih kaedah cipher ni kita tengoklah situasi yang kita nak buat uh, cipher tersebut tahap kerahsiaannya. Jadi nanti kita akan bagikan kepada tiga tahap kerahsiaan. Okey, jika mesej itu kurang penting ataupun tahap kerahsiaannya rendah, kita akan gunakan kaedah reverse cipher ataupun pitpen cipher. Okey, yang kedua jika tahap kerahsiaan sederhana dan tinggi ha? kita akan guna kaedah silver cipher reference cipher dan kolomna transposition ha? jadi aa, nak guna kaedah cipher ni dia bergantung kepada tahap kerahsiaan yang kita nak ha? jika tak berapa penting kita guna kaedah yang mudah jika penting kita guna kaedah yang susah ha? Okey contoh. Bagaimana untuk membuat pemilihan kaedah cipher yang sesuai ya? Kita ada satu masalah, yang ini tahap kerahsiaan rendah, ha? situasi uh, tahap kerahsiaan rendah. Okey, Salim dan Ho Chuan ialah rakan sekelas. Mereka saling membantu semasa ulang kaji pelajaran. Mereka juga selalu berkomunikasi melalui message yang dihantar ya, di dalam kelas untuk menetapkan masa mengulang kaji pelajaran. Setelah mereka mempelajari kaedah-kaedah cipher, mereka ingin menyulitkan message mereka kerana tidak ingin diganggu semasa ulang kaji. Maksudnya dia dia berkomunikasi bagaimana untuk tetapkan masa ulang kaji pelajaran, ya. Jadi kalau kalau begini tahap kerasaannya rendah ha? Okey, boleh faham ha, soalan ni? Boleh faham ha, soalan ni? Ha? Jadi ini ha, situasi di mana tahap kerasaian rendah. Okey, dia nak ha, cuma dia nak meletakkan masa ulang kaji pelajar saja ya. Ha? Supaya rakan-rakan ha, yang lain tidak tidak mengganggu tidak ganggu semasa ulang kaji. Okey. Di masa yang perlu disulitkan ialah tempat dan masa ulang kaji. Jadi tahap kerahsiaannya adalah rendah. Okey, jika rendah kita guna kaedah yang mudahlah, sisa cipher dan juga api cipher ya. Jadi masa untuk menyulit dan menyas mesej tidak boleh mengambil masa yang lamalah kerana ianya dilakukan dalam kelas ha. Kena cari kaedah yang cepatlah. Okey, yang dan tidak ada kunci ya, Sebab dia perlu buat dalam kelas. Okay, untuk menyulitkan masa dan tempat ulang kaji. Maka kaedah yang perlu digunakan ialah reverse cipher kerana tiada kunci ya dan dia nak cepat ah. Ya. Okey. Boleh ya? Ini uh, contoh tahap kerahsiaan yang rendah. So kita akan guna kaedah reverse cipher. Dan juga untuk uh, cepat kita guna kaedah yang tidak ada kunci. Okey ini contoh satu tahap kerahsiaan yang rendah. Okay, yang kedua Tahap kerahsiaan sederhana okay, Contohnya Cikgu Faiza mengadakan mesyuarat tentang pemilihan pengawas sekolah Bersama-sama dengan beberapa orang guru Jadi keputusan mesyuarat yang diperoleh Perlu disimpan sebaiknya Sehingga hari perhimpunan sekolah Jadi uh, keputusan mesyuarat uh, untuk pemilihan pengawas sekolah ha? Jadi dia simpan lah uh, siapa yang dapat lah. Jadi dia akan diumumkan pada hari perpisahan sekolah. Cikgu Faiza memasukkan nama-nama pengawas yang terpilih di dalam satu fail. Nama tersebut disulitkan supaya tidak ada sesiapa yang mengetahui bahawa fail tersebut mengandungi nama-nama pengawas yang terpilih. Jadi situasi ini uh, dikatakan mempunyai tahap kerahsiaan yang sederhana. Okey. Cuma a uh, Cikgu Faizan nak sulitkan nama-nama pengawas yang telah terpilih ha. Ya. Yang perlu disulitkan ialah nama fail yang mengandungi nama-nama pengawas. Jadi tahap kerahsiaan adalah sederhana. Untuk tahap uh, yang sederhana kita akan guna keedah Caesar cipher atau reverse cipher yang mempunyai kunci ya dan kuncinya mudahlah. Okey. Kunci yang mudah. Ya ni contoh bagaimana situasi yang mempunyai tahap kerahsiaan yang sederhana dan apakah kaedah cipher yang kita perlu gunakan Okey, jadi untuk tahap kesedaran tahap kerahsiaan yang sederhana kita akan gunakan Caesar cipher ataupun Ray Pen cipher. Jadi kaedah-kaedah ini kamu kena ingatlah. Okey, ini tahap kerahsiaan yang sederhana. Kita tengok pula bagaimana tahap kerahsiaan yang tinggi. Ya, tahap kerahsiaan yang tinggi. Ya, ini situasi dia. Seorang pegawai di cawangan sebuah bank ingin menghantar maklumat kepada pegawai bank induk mengenai status pendapatan suku tahunan. Maklumat ini diklasifikasikan sebagai terlalu sulit. Oleh itu, pegawai cawangan mengambil keputusan untuk melakukan penyulikan maklumat tersebut sebelum disampaikan kepada pegawai bank induk. Okey, jika dia melibatkan kewangan ataupun password ha? apa lagi? ataupun identiti ini kita katakan tahap kerahsiaan yang tinggi. Kita mesti menggunakan kaedah yang mempunyai uh, kunci yang yang agak susahlah ha? supaya tidak mudah di nyah sulitkan ya. jadi ini situasi ini kita klarifikasikan sebagai tahap kerasan yang tinggi ya. jadi mesej yang perlu disulitkan ialah status pendapatan suku tahunan bank jadi tahap kerasaan adalah tinggi ya. Okey, masa yang diperlukan untuk menyulit dan menyah sulit adalah lama kerana maklumat tersebut amat penting ya. Jadi kita kena cari kaedah yang a cipher yang lamalah ya. Untuk a menyulit dan nyah sulit ya. Jadi contoh kaedah yang kita gunakan ah ya, untuk tahap kerahsiaan tinggi ialah kaedah kolomna transposition ah ya, kerana ianya rumit untuk dinyah sulit. Okey jadi ada tiga lah. Jadi kaedah cipher yang kita nak gunakan ini dia bergantung kepada tahap kerahsiaan eh kalau tahap kerahsiaan itu rendah kita guna kaedah apa tadi kaedah yang tidak ada kunci kan kalau tahap kerahsiaan sederhana kita guna kaedah apa righ ha righ righ reference cipher kalau tinggi kita guna kaedah columnar transposition ah eh? boleh tu dia bergantung kepada tahap kerahsiaan kaedah yang kita nak gunakan eh Okey, ini tinggi ya. Kita guna kolom na transposition. Okey, kecak gua ada satu soalan di sini. Puan Aminah ialah seorang guru di sebuah sekolah menengah. Beliau ditugaskan untuk menyenaraikan dan menyimpan semua kata laluan yang telah ditetapkan untuk pertakasan WiFi di seluruh sekolah tersebut di dalam satu fail. Senarai kata laluan ini akan menjadi rujukan jika diperlukan. Maka Puan Aminah telah mengambil keputusan untuk menyimpan semua kata laluan tersebut dalam bentuk teks cipher bagi menjamin keselamatan maklumat. Okey, nyatakan tahap kerahsiaan masalah tersebut dan kaedah cipher yang sesuai digunakan. Jadi ini tahap apa ni? Tahap tinggi. Tahap tinggi. Sebab apa tahap tinggi? Sebab ia private ya private dia melibatkan menyebab, kata laluan kan jadi kalau tahap kerahsiaannya tinggi apa kaedah yang kita nak gunakan Kolumna transposition Okey, kolumna transposition nah jadi okay. uh, kalau dalam soalan dia akan bagi satu situasi dan kamu kena nyatakan uh, tahap kerahsiaannya apa dan kena nyatakan pula kaedah cipher apa yang sesuai digunakan itu contoh soalan eh ya? yang boleh keluar ya? okey kita dah habis uh, tajuk ni ada soalan okey kalau tak ada tidak ada nak tanya kita jumpa lagi minggu harapan. Ya? minggu harapan kita akan bincang soalan yang telah awak buat tu okey sekian terima kasih